dikabarkan 130,000 orang datang pada pameran udara dan maritim antarabangsa Langkawi 2015-2015 yang telah pun berlangsung bermula 17 Mac hingga 21 Mac 2015 dan penganjuran 5 yang telah pun memasuki edisi ke-13 kali ini dianggap sebagai yang terbaik, membabitkan penyertaan 512 syarikat dari 36 buah negara dan daripada jumlah itu 226 adalah daripada syarikat tempatan. 110 aircraft, 5 pasukan aerobatik dan 65 bot turut dipamerkan pada 15 kali. Penganjuran 5 bakal menemui orang ramai sekali lagi pada Mac 2017 dan dalam pada masa itu, Menteri Pertahanan Malaysia menjangkakan peningkatan penyertaan negara sebanyak 10% menjelang 2017. Well, it's very impressive. We watched the plane show yesterday and now just walking around and seeing everything, we've never seen anything like it, so it's very exciting. Saya datang dengan ayah saya. Ayah saya bekerja kat, datang kerja kat sini. So datang sekali tengok lah. Memang setiap tahun datang lima ke sana? Tak juga. Tengok kalau ada peluang saya datang. Okey, macam mana dengan exhibition pada kali ini? Yang lastly saya pernah datang 2007. Lebih baik daripada tahun lepas yang sebelum saya datang. Yeah, it's really good. This is my second time being in Langkawi, so for me, it's something different. I've never seen it before. Yeah, no, it's really good. My dad, he's in the Navy. Well, used to be in the Navy, so it's pretty close to home for me. All right. This is first time you came for Lima? Yes, correct, yeah. Saya tengok exhibition dekat dalam exhibition center tu and then tengok aerobatics display ni. Dari Kuala Lumpur. Okay, so macam mana dengan pameran kali? Baguslah daripada tahun-tahun lepas sebab banyak kapten baru.